Kenapa pada bulan Januari harga emas dengan perak boleh merudum dengan sangat ketara? Kenapa? Antara sebabnya adalah there's this group of investors. Nama mereka adalah value investors. So apa value investors? So value investors, apa yang mereka buat adalah mereka akan selalu beli aset semasa ianya murah dan jual semasa aset mahal. Right? So pada bulan Januari kita boleh nampaklah emas dengan perak actually dah meroket, event to a very high level tau. Dia dah naik. Of course, setiap kali kalau aset naik, itu adalah untuk value investors, mereka akan takut. Mereka akan, alamak, kalau aset naik sebegini, mereka nak buat switching atau mereka nak tukar allocation. So dari emas dengan perak ke aset lain. So apabila Donald Trump ambil chairman untuk Federal Reserve atau dia dah ambil kandidat baru, kita boleh nampak penjualan secara besar-besaran untuk emas, perak dengan Bitcoin. Okay, so kenapa ini berlaku? Kenapa ya? So sebab kalau kita value investors dan kalau kita lihat Donald Trump ambil orang baru untuk masuk dalam Federal Reserve, and we know the new guy, I think that guy's name is a new guy. I think Kevin Warsh or something. So apabila mereka ambil orang baru untuk Federal Reserve, mereka kata this guy is a hawk. So apa itu hawk? So hawk tu ada barangkalian dia tak nak menurun kadar faedah. In fact, dia nak stable atau naik kadar faedah. Okay? So, kenapa ini sesuatu yang mengakibatkan orang jual emas dengan perak dengan Bitcoin? Kenapa? Antara sebabnya adalah the US dollar is actually considered a safe haven asset. Dulu I guess traditional assets, kalau siapa-siapa yang menjual saham, mereka selalunya akan beli the US dollar as a safe haven asset. Tetapi baru-baru ini kita boleh nampak ramai orang I'll talk a little bit about what's happening in Malaysia also lah. So apabila kita lihat Donald Trump bergaduh dengan chairman untuk Federal Reserve, of course, siapa-siapa yang jual saham mereka tak akan melabur dalam US dollar. Antara sebabnya adalah apabila Trump dengan Chairman Federal Reserve bergaduh, pada masa sama, Trump nak turunkan kadar faedah. Kalau kedua-dua ini berlaku, apa yang akan berlaku adalah mata wang untuk US dollar akan merudum. Right? Akan merudum. Kenapa? Sebab pelabur-pelabur tak nak melabur dalam the US dollar. Kenapa? Apabila interest rates dah merudum, you will not get much returns kalau letak duit dalam US dollar. Right? So, at one time, Malaysian ringgit telah mengukuh berbanding dengan US dollar. Tapi, ini bukan menandakan bahawa ekonomi kita berkembang tau. Actually, ini menandakan bahawa ekonomi di Amerika semakin merudum. Semakin merudum. Tetapi, obviously, kalau siapa-siapa yang tulis berita lah, of course diorang kata, oh, ekonomi Malaysia kian lama kian mengukuh, ekonomi Malaysia telah berkembang, atau ekonomi Malaysia tengok mata wang Malaysia, ia telah mengukuh berbanding dengan pasaran dengan mata wang lain. Of course, siapa-siapa yang tulis berita, of course kalau mata wang kita telah mengukuh atau apabila the US dollar telah merudum, obviously you will spin the news. Tetapi kita sebagai rakyat Malaysia, saya nak tanya soalan, adakah kehidupan kita jauh lebih baik? Adakah gaji kita bertambah? Adakah inflasi merudum? Is our standard of living is getting better? Sebab tanda utama ekonomi tengah berkembang adalah apabila peluang pekerjaan, ada banyak peluang pekerjaan. Pada masa sama, kalau kita lihat gaji kita bertambah. Apabila ekonomi berkembang, syarikat-syarikat akan meraihkan keuntungan yang lebih besar. Apabila mereka dapat keuntungan yang lebih besar, mereka boleh bayar bonus yang lebih besar. Tetapi the opposite is happening sekarang ini. Di mana kita boleh nampak lebih banyak syarikat melepaskan orang. And ada ura-ura guys, siapa-siapa yang bekerja dalam bank, you guys can double confirm this statement lah. Ada ura-ura bahawa ada bank besar akan melepaskan orang. Ada 2 bank besar yang akan melepaskan orang. And syarikat oil and gas pun akan melepaskan lebih banyak orang.
You see another exercise very, very soon. Sebab ada ura-ura lah. I don't know whether you guys can double confirm whether what I'm saying is correct or not lah. So actually, kalau kita lihat mata wang kita mengukuh, and kalau kita lihat berita yang mengatakan bahawa ekonomi kita makin bertambah baik, kan? Tetapi kenapa syarikat-syarikat melepaskan orang? There must be another story behind this. And the other story behind this is apabila Amerika tak boleh jaga ekonomi mereka. Apabila mereka tak boleh jaga ekonomi mereka, obviously mata wang mereka akan merudum. Dan apabila mata wang mereka merudum, mata wang kita walaupun kita tak buat apa-apa kan, dia nampak lebih kuat lah basically. Dia nampak lebih kuat. Okay? So that's the first thing. The second thing is, minggu ini kita boleh nampak harga perak dengan harga emas. Kedua-dua aset ini telah merudum. Bitcoin pun telah merudum. Kenapa ketiga-tiga aset ini merudum? Dan kita boleh nampak ada ura-ura atau ada influencer yang kata bahawa Bitcoin boleh mencecah harga kosong. Harga kosong. So, why is this all happening? Kenapa ini berlaku? So, kita kupaskan one by one. Apabila kita lihat emas dengan perak, right? At one time, apabila perak telah naik sebanyak 50% pada bulan Januari, 50%, kita boleh kata bahawa perak dikategori sebagai speculative asset. So apabila perak dikategori sebagai speculative asset, siapa-siapa yang dah make money dalam perak, obviously mereka nak menjual perak untuk meletak duit dalam tempat yang jauh lebih selamat. Okay. Let me just repeat this again. Apabila aset seperti perak telah naik 50% dalam satu bulan, okay, ini menandakan atau kita boleh kata bahawa aset itu dikatakan sebagai speculative asset. Dan apabila aset itu dilabel sebagai speculative, siapa-siapa nak make money atau siapa-siapa dan ialah kita akan take profit on that particular asset. Dan kita boleh nampak ramai dah take profit dalam perak dengan emas pada bulan Januari. Dan di mana mereka letak duit? Di mana mereka letak duit? Dalam saham yang bayar dividen. Dalam saham yang bayar dividen. Kalau kita lihat dia punya cerita, jalan cerita, actually is the same. Pelabur-pelabur yang dulu ingat bahawa emas dengan perak adalah aset yang paling selamat, apabila mereka lihat harga sebegitu kan, mereka pun takut. Mereka kata, alamak, I think this already went up too high. So apabila mereka tengok bahawa aset telah mencanak tinggi kan, apa yang mereka buat? Mereka akan take profit dan letak duit dalam aset yang jauh lebih selamat atau jauh lebih murah. Dan apabila mereka letak dalam duit mereka dalam aset yang jauh lebih murah, kita boleh nampak penjualan untuk perak dengan emas. Apabila mereka jual dalam perak, apabila mereka jual posisi dalam perak dengan emas, kita boleh nampak saham-saham di Amerika lah, seperti 3M, Caterpillar, Visa, yang bayar dividen, the boring companies. Tiba-tiba kita boleh nampak saham yang bayar dividen, kita boleh nampak saham ini telah naik dari segi harga. So, the question is, kenapa? Okay, I already answered lah kenapa ini berlaku lah. Antara sebabnya adalah kita boleh nampak ada orang yang take profit. Tetapi, kenapa kita boleh nampak penurunan secara mendadak? Right? Penurunan secara mendadak. Guys, sejujurnya, kalau siapa-siapa yang katakan, if you told me perak boleh merudum 30% maybe 1 or 2 years ago, kalau siapa-siapa datang kat saya lah dan kata, Adnan, saya rasa ada kemungkinan harga perak boleh naik 50% dan boleh menjunam 30%. Right? I would probably think the person is, tak betul sikit lah kan. If you told me this 2 years ago lah. Tetapi, honestly, kalau kita cakap lah, I'm not saying emas atau perak. Kalau kita kata, aset ini ada kemungkinan boleh naik 50% dalam satu bulan. Pada masa sama, ia ada kemungkinan boleh turun 30% dalam satu hari. In our minds kan, kita boleh label aset ini sebagai speculative asset. Speculative asset. So that's why siapa-siapa yang dulu simpan duit dalam emas dengan perak sebagai a safe haven asset, sekarang ini kita tak nampak the story of emas dengan perak sebagai safe haven asset. In fact, kita boleh nampak
these assets dikatakan sebagai spekulatif. And when we see them selling this particular assets, mereka letak dalam saham-saham yang ada dividen yang tinggi. Saham-saham yang ada dividen yang tinggi. Right? So that's why kita boleh, okay, and another thing is like, why did perak dengan emas merudum dengan sangat ketara? Because once you start, apabila kita nampak orang start menjual, there's this thing called speculators tau. Dan apabila mereka beli aset, kadang-kadang mereka akan pinjam wang. So they will buy the asset on margins tau. So andaikan kalau harga perak RM10 lah, dan kita guna RM2 duit kita untuk beli, dan 8 kita pinjam wang dari bank. So apabila tiba-tiba kita lihat harga perak jatuh kan, so that means your position will not be covered. That means kita terpaksa for sell, atau kita terpaksa jual secara paksa. So apabila kita jual secara paksa, kenapa? Sebab the banks yang bagi kita cagaran, mereka pun they want to protect themselves against losses. So apabila kita pinjam dari bank, dan apabila saham atau apabila aset itu telah merudum, kita terpaksa menjual aset itu. This is a for sale. Kita terpaksa. So that's why what's this dumb nonsense? Jap guys. I'll read your comments a bit later. I don't know how to censor comments. Jap. Mute account. Okay. Ada mute account. So, okay guys. Nanti I'll read your comments. Okay? So, basically, that's why we start seeing all of these sharp movements. Kita boleh nampak Bitcoin dengan emas dengan perak semua merudum. Pada masa sama, kita boleh nampak. The next question is, where is the money going? Okay. Kalau kita lihat all of these asset tu merudum, di mana duit kita? Di mana? Okay, so pelabur apabila mereka jual aset, mereka akan melabur dalam aset yang lain. Because pelabur-pelabur, they understand one thing. Kalau kita simpan duit dalam bank, atau kita simpan duit secara tunai, lama-kelamaan apa yang akan berlaku adalah duit kita akan hilang nilai pada inflasi. So pelabur-pelabur, selepas mereka jual posisi dalam emas dengan perak, mereka akan melabur dalam aset lain di mana mereka melabur duit mereka. So antara tempat yang mereka melabur adalah mereka melabur dalam saham yang bagi dividen yang bagus. So that's why we can see a lot of these things. Okay, the next question is, di mana kita sepatutnya melabur wang kita? Di mana kita? Okay, so let me just read the questions first, and then I will go into di mana sepatutnya letak duit. Sekejap. Okay. Fluffy kata, saya hari tu dah jual gold dan masukkan dalam ASB. Very good. Okay. This is yang Fluffy kata, right? This is a very good example tau. Okay, this is a very good example di mana kita boleh nampak pasaran dunia, apa yang berlaku di pasaran dunia. Apabila emas dengan perak dikatakan sebagai speculative asset, dan apabila aset tersebut telah naik dengan sangat-sangat mendadak, right? Kita pun agak takut. Antara sebabnya adalah apabila aset boleh naik dengan mendadak, ianya pun boleh turun dengan mendadak. Seperti yang saya kata, dalam satu hari, perak telah turun 30%. Right? So ramai dah tahu. Semua pelabur-pelabur yang ada pengalaman, mereka semua tahu this particular thing. Apa-apa aset yang naik secara mendadak, ianya boleh turun dengan mendadak. Right? So kita boleh nampak pelabur-pelabur start ambil profit, atau they start taking profit. Dan andaikan kita letak 1,000 dalam perak, dan tiba-tiba andaikan kita untung RM1,000 lah, dan kita jual 2,000, dan kita ambil duit ni dan kita melabur dalam ASB. Kenapa kita boleh nampak orang jual emas dengan perak untuk letak dalam ASB? Antara sebabnya adalah ASB, pada pendapat saya, adalah aset yang jauh lebih selamat. Tak kisahlah tiba-tiba emas naik ke, emas turun ke, pasaran saham naik ke, turun ke, Amerika serang Iran ke, atau tak kisahlah apa yang berlaku. Tapi apa yang kita boleh nampak, ASB setiap tahun boleh bayar dividen antara 5 hingga 6%. 5 hingga 6%. Dan apabila kita letak duit dalam ASB, kebarangkalian kita lose money,
sangat rendah. Sangat rendah. So, that's why kita take profit on a speculative asset atau aset yang bagi kita keuntungan yang besar dan kita letak dalam aset yang jauh lebih selamat. Yang jauh lebih selamat. That makes a lot of sense. Okay, I'm going to say something which is counterproductive, bukan counterproductive, counterintuitive. So sekarang ni kita boleh nampak lah antara so sekarang ni kita boleh nampak antara advice yang paling popular, yang paling popular which yalah, up to you whether you guys want to follow. Tapi I nampak advice yang paling popular. Kalau harga besi telah merudum, beli. Harga besi telah naik, beli. The only trade they can tell you is harga besi turun, beli. Harga besi naik, beli. Atau harga precious metal turun, beli. Harga precious metals naik, beli. So harga precious metal flat, beli. I mean, what kind of a strategy is that? That's a rubbish strategy. Sorry lah guys. Sorry. Itu adalah strategi yang sampah lah. I'm not saying paling sampah, but agak sampah. Because honestly, kalau siapa-siapa yang andaikan kalau you beli besi lah, whatever lah, precious metals lah, pada paras yang tertinggi, dan tiba-tiba you make a loss of 30%. And this is your retirement money. Guys, itu adalah advice yang paling, tolonglah. So that's why, guys, kalau you guys have been following me, apa advice yang saya selalu bagi? Guys, I think you guys will memorize my advice. Kalau boleh, tolong mempelbagaikan aset. Beli sedikit dalam emas, beli sedikit dalam perak, beli sedikit dalam saham, beli sedikit dalam ASB. That way, kalau apa-apa berlaku, at least you have, kalau apa berlaku kepada emas, at least kita ada saham. Apa-apa berlaku pada saham, at least kita ada emas atau perak. Apa-apa berlaku kepada these assets, then at least kita ada pelbagai jenis investments. So, kalau tiba-tiba naik, kita boleh jual, take profit dan letak dalam aset yang jauh lebih selamat. Like saudara Fluffy kata. That's a much better strategy than this strategy. Harga precious metals atau harga besi telah naik, beli. Harga besi turun, beli. Harga besi flat, beli. I mean, come on lah. I mean, utter nonsense lah. Sorry, that's my opinion lah, guys, my opinion. And I can be wrong. And I'm wrong many times. So, my opinion is jangan just beli. Tetapi nak beli tu okay. Tetapi kita kena tahu actually. Kita kena ada strategi. Semasa kita beli, kita kena tahu kenapa. Semasa kita jual, kita kena tahu kenapa. If you notice, every time before I kata beli aset ni, beli aset tu, jual aset ni, jual aset tu, do you notice I dah buat research tau. I don't simply just like beli aset ni and my advice is, ada kebarangkalian aset ni akan naik. Okay, I'll tell you one thing lah. Okay, this strategy will work lah basically. Kalau kita melabur dalam besi lah, apa-apa besi lah, tak kisahlah. Apa-apa besi. Dalam jangka masa panjang, dalam 10 atau 20 tahun, kebarangkalian aset-aset ini naik adalah sangat tinggi. Kenapa? Sebab apabila wang dicetak, nilai wang kita akan merudum. Ya, dalam 10 atau 20 tahun. Tetapi, in the same time, ada aset-aset yang perform much better when compared to gold dengan silver. There's much better assets which perform better than gold and silver. In fact, sebelum this bull run untuk emas kan, 5 tahun sebelum ini, emas untuk kian lama flat tau. So, siapa-siapa yang beli emas pada masa sebelum wang dicetak, is that a good strategy? Okay lah, I'm getting riled up. I better just chill. Okay, let me answer questions. Sorry guys, minta maaf. Kadang-kadang I listen to that voice yang I masuk dalam internet kan. Diorang, that voice is turun, beli, naik, beli, flat, beli. Apa bunyi that voice ni? And honestly, there's more than one asset in this world lah. Kita ada saham, kita ada ASB, kita ada emas dengan perak. In fact, I don't know whether you guys seen my portfolio. Hari tu I tunjuk.
Hari tu my Google, I dah simpan untuk 2 tahun kalau tak silap saya. Dah naik 130%. But you don't see me going on the internet tiap-tiap hari kata, oh beli saham, tengok saham ini, tengok saham. You know, I don't go on the internet doing that. Yalah, whatever lah. Tapi sekarang ni kalau kita tengok siapa-siapa yang pegang logam kan, atau besi lah, whatever lah, diorang selalu akan cakap cerita sama. I masuk tahu kadang-kadang di orang punya live. I tengok apa dia yang diorang cakap. Because I pun nak belajar. Jujur I cakap, I pun nak belajar. Sebab untuk saya ambil langkah atau untuk saya ambil tingkah laku yang lebih efektif, I kena ada ilmu tau. So sekarang ni kalau I tak ada ilmu dan saya take action, kebarangkalian saya lose money sangat tinggi sebab I don't know what I'm doing. So, yeah. Abang, since when abang start balding pattern? I think for a long time, to be honest. Thanks for the question. That's a very random question. Pasaran kolot. Let me read the comments. Dah 4 tahun saya perhatikan harga emas naik, kripto turun, vice versa. Okay, so that's a very good statement. Okay, so sekarang ni kita boleh nampak lah. Dalam 4 tahun, harga emas telah meroket. That's very, very true. Harga emas telah meroket. So dia macam ni tau. Andaikan sekarang ni saya ada RM1,000. Okay, contoh. Saya bagi contoh. Saya ada RM1,000. Dan saya letak RM1,000 dalam emas. Dan I think emas telah naik 3 kali ganda in the past 4 years, right? Okay. So, duit saya dari RM1,000 akan naik ke RM3,000. Right? RM1,000 ke RM3,000. So, like I said, siapa-siapa yang melabur dalam Nvidia, you look at the Nvidia stock. I think it probably went 5 to 7 times. Okay. So, kalau kita letak RM1,000 dalam Nvidia, kita dapat RM7,000. Again, it's up to you guys to I'm a random person on the internet. To be very honest, I'm a random person, right? So, take it with a grain of salt. Tapi lepas this live, cuba tengok harga saham Nvidia. Tengok dalam 5 tahun, tengok berapa kali ganda Nvidia telah naik. Kalau tak silap saya, 10 kali ganda tau. Dan kenapa saham boleh naik jauh lebih tinggi berbanding dengan emas dengan perak? Kenapa? Sebab emas dengan perak is a non-productive asset. Apabila kita beli saham atau share ini adalah kita ambil sebahagian kecil dari syarikat, dan selagi syarikat itu boleh meraihkan keuntungan yang growing atau jauh lebih besar, ini membolehkan shareholder dapat keuntungan yang jauh lebih tinggi. In fact, tak payah cakap about all these other assets. Last year I bought, or 2 years ago I bought Pekat, right, 40 sen. Sekarang ni dah and then at the lowest and the highest point went up to 120 in 2 years. If I'm not mistaken, I made three times the money in 2 years. Right? Emas in 4 years. Why? Why this is happening? Because saham adalah aset produktif. Siapa-siapa yang membeli saham, mereka membeli share. Siapa-siapa yang membeli share, selagi syarikat itu boleh meraihkan keuntungan yang besar, selagi itulah kita boleh dapat kenaikan dari harga saham. Okay, the next question is, why am I talking about cryptocurrency? Why? I mean, why am I talking about crazy assets like cryptocurrency? And honestly, cryptocurrency is very volatile. Okay, kadang-kadang boleh merudum 50%. Kadang-kadang dia boleh naik 2 kali ganda. Kadang-kadang boleh merudum 50%. Kadang-kadang dia boleh naik 2 kali ganda atau 3 kali ganda. Kenapa? Dia macam ni. Untuk kita make money, kita kena beli aset semasa ianya rendah dan jual semasa aset telah mencecah paras yang mahal. Okay? Dan dalam 4 tahun ini, I think the crypto would have went up and down maybe twice. The cycle was twice. Okay? Dan setiap kali siapa-siapa membeli Bitcoin, apabila Bitcoin sangat murah, mereka boleh dapat 2 kali ganda duit. So, andaikan sekarang ini, I give you 2 trading strategies lah. Saya letak RM1,000 dalam emas, right? Dan dalam 4 tahun saya dapat 3 kali ganda, saya dapat RM3,000. Tapi kalau I letak duit dalam Bitcoin, andaikan telah merudum 50%, right? Dan saya beli pada paras terendah dan saya 2 kali gandakan duit saya dapat RM2,000.
Tetapi that 2000, like I said, there was 2 cycles for Bitcoin naik turun tau. So that 2000, andaikan saya merudum apabila the second cycle went down, and then I invested again, and then after that I keep that my position, I get 4,000. What I'm basically trying to say is that in order for us to make money, we need to invest in volatile assets lah. But I'm not, again, guys, I'm not saying Bitcoin is better than emas, saham is better than emas, ASB is better than emas, or emas is better than ASB, emas is better than Bitcoin, emas. All I'm saying is, kalau nak melabur, jangan melabur dalam satu aset. That's all I'm saying. Semua aset bagus. Saya meraihkan semua aset. Semua aset. In fact, you tell me nak melabur dalam tanah. Assuming kalau you guys nak beli tanah dan bercucuk tanam. In fact, the returns is a lot better than all of these paper assets combined, to be honest. So, basically, I bukan kata emas tak bagus. I bukan kata Bitcoin tak bagus. I bukan kata saham tak bagus. Tak. I'm saying kita meraihkan semua assets. Tak kisahlah emas, saham, Bitcoin, ASB, bank rakyat, koperasi, right? There's more than one asset. And all I'm saying is this lah. Janganlah every time just buy one asset. Tiap-tiap kali kalau asset itu turun, beli. Naik, beli. Flat, beli. I give you an example. Siapa-siapa yang beli perak hari itu, pada bulan January, tiba-tiba perak merudum 30%. And minggu ini perak merudum 10% lagi kan. Guys, you will lose 40% if you use that logic in investing. You're just dead in the water lah. Dia macam tak boleh buat apa, macam stuck already. Tetapi kalau if you buy you beli sedikit dalam saham, sedikit dalam ASB, sedikit dalam emas, guess what? Kalau harga perak merudum, saya boleh jual ASB, saya boleh beli lebih banyak perak, saya boleh beli lebih banyak emas. Dan apabila harga emas naik, saya boleh jual my emas dengan perak, saya boleh beli ASB. Kalau ASB bagi dividen, saya boleh beli saham. Right? So, the strategy is, no matter what happens, we can play the market tau. We can play the market. Kalau Donald Trump serang Iran, there's certain trades we can do. Kalau mereka berdamai, there's certain trades we can do. In fact, hari itu apabila Donald Trump kata dia nak bernegosiasi atau he wants to negotiate with Iran, what happened? Semua precious metal went down. If I could, I would have shorted gold and silver. But yalah, I was a bit slow lah, basically. Okay. Why would I say I was short gold and silver? Because the only play for precious metals is apabila perang berlaku, precious metal go up. So apabila perang tak berlaku, what's going to happen? So that's why I would have shorted it lah. Now jual emas, beli saham, kemas. Yes, betul. I 100% agree with you, Ra. Jual silver separuh, bayar hutang huhu. Betul. That's the way. I like the way Ra is thinking. Sebab apabila aset telah naik, that's the best time. Kita boleh take profit. Thank you. So kita boleh take profit. And guys, that's why I kata mempelbagaikan aset. Okay. And if you guys think Bitcoin is dangerous, tak payah melabur dalam Bitcoin. I think the 3 assets yang saya melabur lah, and I'm doing okay lah. I'm not to say I'm I bukan like boleh bersara ke apa ke. I'm doing okay lah, right? The 3 assets which I melabur is saham Bitcoin, saham ASB, bank rakyat, and precious metals. And you can always play. But of course, I like to make more money lah. That's why I invested in Bitcoin lah, basically. Lawas spek mata. Thank you, sir. Thank you. Tak ada beli, tak ada commission. Memang pun. Tapi I tak jual. I mean, kalau tiba-tiba my life, you hear me say, harga emas merudum, belilah emas. Harga emas naik, belilah emas. Harga emas flat, belilah emas. You already know lah. Pada masa itu, you dah tahu
I dah jadi agent. If I'm only talking about satu aset saja, emas, atau perak, you dah tahu dah. I already dah start menjual dah. So, I rather be neutral. I rather tak menjual any assets. I rather just share knowledge. I rather share knowledge. Tiba-tiba kalau you, okay. Okay. The thing is, kadang-kadang kalau kita bekerja untuk dapat commission, of course kita nak menjual aset tersebut. Dan walaupun, and we all know this, apabila aset telah naik, that's the worst time to buy an asset. Jujur I cakap, I got my hands burn. Hari tu, semasa harga perak telah naik 50%, guys, I pun manusia guys. I pun macam, harga perak telah naik 50%. I tak boleh miss, I tak boleh. Sebaik saja saya beli dalam 2-3 hari, perak telah merudum 30%, right? So basically, setiap kali kalau harga aset naik, kebarangkalian ia menurun dengan mendadak tu lebih tinggi. So basically, kalau boleh lah, jangan chase semasa aset itu naik. Jangan chase, tak payah chase. Kalau nak, kita beli secara pelan-pelan. Kita beli perlahan-lahan. Ra kata, betul, saya pun perhati saham emas kripto mesti ada yang turun dan naik. Betul. That's why Luffy, the strategy is sekarang ni mempelbagaikan. So sekarang ni Bitcoin telah merudum, right? Okay. I nak cakap Bitcoin, tetapi ada yang kata Bitcoin boleh jadi kosong. So I just read more questions. Lepas tu I answer this Bitcoin boleh jadi kosong punya teori lah. Kadang-kadang masa dengar internet lah, kalau kita nak menakutkan diri kita, dengarlah internet. Internet ada banyak informasi yang memang susah nak pakai lah. Yes, betul, Luffy. Just DCA ni. Okay, Tuan, can you recommend agent Bitcoin legal kat Malaysia? I got scammed before. Maybe buy from Luno. Because okay, before you buy from any platform, cuba check adakah platform ini telah di register atau dapat lesen dari SC atau bank negara. So nanti lepas live ini, tanya ChatGPT, hello ChatGPT, saya nak beli Bitcoin, di mana tempat yang paling best atau di mana tempat yang paling selamat untuk saya beli. Kalau tak silap saya, I think Luno telah dapat lesen dari Securities Commission. So that's why I bought from Luno lah. Let me read the question, sorry. Live dekat padang golf ke? Alhamdulillah, kalau padang golf ni sangat-sangat best. Tak, actually Tuan Panda, saya dah seminggu tak buat live. Lepas tu, I don't know whether you guys know this lah, harga perak, emas semua telah went haywire tau. Dan sekarang ni saya kerja sebagai financial analyst, dan tugas utama saya adalah untuk tengoklah harga saham, harga perak, harga emas, harga saham semua. So this 1 week, dari hari Isnin sampai hari ni, there was one day I terpaksa kerja sampai pukul 3 pagi guys. 3 pagi. Yeah, it was not fun lah. So siapa-siapa nak jadi financial analyst, this is my warning lah. Kalau you guys nak, memang you guys akan belajar banyak. Your learning curve is sangat-sangat tinggi. You learn lah kenapa harga emas naik, kenapa harga emas turun, apa yang berlaku dalam pasaran saham, apa yang berlaku di negara Iran. Kita kena baca. Tetapi it sounds fun, tetapi the amount of work you have to do, like I said lah, I kadang-kadang terpaksa kerja sampai pukul 12 malam. Lepas ni pun, Sabtu pun I masih kerja. Chinese New Year pun I kerja. So, yalah. Siapa-siapa nak kerja sebagai financial analyst, it might sound fun, tetapi the working hours is quite challenging lah. So, Tuan Panda, actually hari ni I nak just buat live kat luar, bawa pokok. I don't know whether guys ada pokok kat sini. So, I nak bawa pokok, santai sikit. Kalau tak, I buat live dalam bilik kan. Hoi, memang depressing. So, I tak boleh lah. So, memandangkan saya ada masa, memandangkan saya ada kereta, saya boleh bawa kereta kan.
So saya okay lah, never mind lah. I just bawa kereta dekat Padang. Lepas tu buatlah lah dekat Padang. So kadang-kadang you can see people lah dekat sini. Diorang lalu lalang. Okay. Bitcoin is definitely an Einstein stuff. Dan macam saya guna apps Luno. Thank you Fluffy. Hanya ASB, takut nak masuk yang lain. Tak apa Hazar, tak apa. Actually, ASB jauh lebih bagus kalau berbanding dari fixed deposit, atau jauh lebih bagus berbanding dengan letak duit dalam bank. Kalau kita letak duit dalam bank, inflasi akan makan duit kita. So tak apa. Jujur, okay, Azhar, kalau you nak make extra money, apa yang saya buat dulu, selepas saya dapat dividen dari ASB, saya akan guna dividen ini untuk melabur dalam aset-aset lain. Mungkin saya beli saham, mungkin saya beli Bitcoin. So that's why my principle selalu terjaga tau. So dulu saya akan ambil my dividen untuk beli aset-aset yang lain. So that way, kalau I lose money pun, I only lose money on the dividend. I do not lose the money on the principal. That's what I used to do lah dulu. Do you buy silver at the exchange market or physical silver? Okay, Career Panda. I buy my silver using an ETF. So you can actually go on your platform. Siapa-siapa nak tahu macam mana saya beli silver kan? I tak beli dari bank because I feel banks take a very large amount of spread lah. Okay, andaikan kalau kita beli perak that day, like I mentioned to you lah, I beli perak. Semasa perak mencanak 50%, I was greedy. To be honest, saya memang tamak that day. And I'm human. I broke my own rule. Thank you, sir. Thank you for the gift. I broke my own rule. Di mana, we should just DCA. Kalau harga naik, beli. Harga turun, beli. Harga flat, beli. I broke my own rule. DCA itu kita beli setiap bulan. Okay? Okay, I'll give you 2 examples lah. So, kenapa saya fikir DCA? Why do I think DCA is the best way? Because I had one boss tau. So I had this one boss. He became, yalah, dia boleh dikatakan sebagai T20 lah. Dan bagaimana dia boleh melabur dan dia boleh jadi dan dia boleh kembangkan wang dia, kembangkan wangnya lah basically, right? How did he manage to multiply his money? One of the ways, dia selalu buat DCA. And when did he do the DCA? Dia start beli saham semasa PKP. Semasa PKP, siapa-siapa yang pegang saham mesti takut. Mesti takut. Mereka nak pegang, nak beli pun takut, right? Tapi my boss tak takut. Dia buat DCA dan dia beli mungkin 10 atau 20 saham, right? Dan kalau saham tu merudum, tak apa sebab dia ada 19 saham yang naik. And guys, I'll tell you one thing lah. Hari tu, I duk lepak dengan my financial analyst friends. Right? And I nak tahu kenapa mereka semua pandai tau. I met one guy, he's a banking analyst. Sangat pandai, very smart guy. Dan saya tanya dia, I said, bro, actually dia orang tanya saya, you melabur kat mana actually? Macam mana you? And I told them lah, I melabur dalam ni, melabur dalam tu. And then we came to this story semasa PKP. Semasa PKP, tahu tak? Hampir semua financial analyst, I tak payah cakap financial analyst, semua orang dekat Malaysia tahu bahawa AirAsia dengan AirAsia X sangat murah. Sangat murah. Tetapi kenapa ramai tak beli? Sebab masing-masing takut. Even me also. I won't I won't beat around the bush. I tengok aset tu tetapi I tak beli. Tetapi tahu tak? AirAsia X selepas PKP telah naik 5 atau 7 kali ganda. 7 kali ganda. Dan kenapa AirAsia X boleh naik sebegitu? Walhal emas naik 2-3 kali ganda. Kenapa AirAsia X boleh naik jauh lebih tinggi? Right? Berbanding dengan emas dengan perak. Sebab apabila kita beli saham, we consider that as it is a non-passive asset or is an active asset. So apabila kita beli saham, kita membeli share. Dan apabila kita beli share, selagi syarikat itu boleh meraihkan keuntungan yang besar, selagi itulah harga saham boleh naik. Right? So, okay, sorry. Okay, Career Panda. So, to answer your question, where did I buy my silver? I bought it from an ETF. It's called SLV. I bought it via a platform, SLV.
Okey. Silver susah nak jual, tak nak beli. Raja. Simpan KWSP compounding, betul? Digital gold okey tak? Ijaz. Okay, I'll tell you this lah. Saya, apabila saya nak beli aset, my main consideration is sebelum saya beli aset, saya kena tahu adakah aset ini sesuai dengan gaya hidup saya. So what I mean by this, okay? Seperti yang you guys tahu, apabila saya jual beli aset, saya beli emas bukan untuk simpan jangka masa panjang. Bukan saya nak beli emas untuk bagi anak ke, cucu ke, cicit ke, bukan. Saya beli aset untuk make money. That's the primary reason kenapa saya beli aset. So when I have that in mind, saya tak nak beli aset physical. Kenapa? It doesn't make sense, right? So, kenapa, right? Because and okay, the thing is, aset physical jauh lebih selamat kalau berbanding dengan aset digital. Kenapa? Andaikan kalau kita beli aset emas digital dari apps A, okay? Dari bank A, dan bank A menjual emas digital, right? Tiba-tiba kalau bank A tutup, apa yang akan berlaku? Kebarangkalian kita lose money tu agak tinggi lah. Tetapi kalau kita beli physical gold, andaikan saya beli dari bank A, dan andaikan kalau bank A telah tutup, okay, tutup, jual, tak tahulah apa cerita lah. Dan andaikan dan walaupun bank A telah tutup, tetapi kita masih ada emas physical. Dan kita boleh jual emas physical ini. Right? So the next question is, kenapa saya tak beli emas physical? Right? And as many of you guys know, I beli emas dari ETF. Nama dia GLD. Okay. SLV dengan GLD. SLV untuk silver, GLD untuk emas. Kedua-dua aset ini tak halal tau. Tak syariah compliant. I have to say this. Dan okay, the next question is, kenapa saya beli aset yang tak syariah compliant? Sebab apabila saya beli emas, apabila saya beli perak, it was jauh lebih awal tau. Sebelum emas meletup, sebelum perak meletup, saya dah lama beli perak. Actually, I bought perak bulan Jun tahun lepas. Saya beli emas 2,5 tahun sebelum ini. And as many of you guys know, 2,5 tahun sebelum ni, tak ada siapa yang cakap tentang emas. Tak ada siapa yang cakap tentang perak. So, what I do? So, I pun tak tahu nak beli kat mana kan. So, I just beli dari ETF, right? So, and, okay, there's a lesson to be learned over here. Untuk siapa-siapa nak melabur lah. And if you notice my style, kenapa saya boleh dapat 100%? Kenapa saya boleh dapat 130%? At one time, I'm sure you guys saw my silver portfolio. I think it was above 100% already. Dan kenapa saya boleh dapat return sebegini? Antara sebabnya adalah saya beli aset jauh sebelum siapa-siapa yang bercakap tentang aset tersebut. Saya masuk aset jauh lebih awal sebelum market pun bercakap tentang aset tersebut. Right? So, I don't buy an asset as it's going up. I don't buy, so I don't buy that particular asset. However, that's why I'm saying DCA is very, very important lah. Right? Okay. Tuan nak tanya, kalau modal kecil boleh beli XRP dekat Luno, adakah bagus? Tuan nak tanya, okay, I can answer you this question. Actually, sekarang ni masa yang agak bagus lah untuk beli cryptocurrencies, right? Sebab cryptocurrency telah merudum dengan mendadak. But listen to this, the second part. The next thing is, kita kena tahu kita punya risk tolerance tau. Andaikan kalau aset tersebut, kita kena tanya diri kita. Andaikan kalau aset telah merudum 20%, boleh tak kita tidur? Boleh tak kita tahan? Boleh tak kita kental kalau aset telah merudum 20%? Saya telah jumpa ramai investor apabila aset merudum 10%, mereka takut mereka jual, right? And siapa-siapa nak jual beli kripto, I want to tell you this advice lah. Kebarangkalian kripto merudum 20-30%, sangat-sangat tinggi lah. Basically, dia boleh merudum dengan mendadak atau dia boleh meroket dengan mendadak. So, that's why I suka crypto. Sebab
I like to play the volatility. Kalau merudum, beli. Kalau naik, jual. So, yelah, you can make money whatever way. Okay, the next thing is, I want to tell you guys this lah. Even though I talk about crypto, how much of crypto do I own? Saya punya portfolio dalam crypto hanya 10% saja. Saya tak ada portfolio yang besar. Kenapa saya ada portfolio yang kecil? Sebab I know my risk tolerance sangat rendah. Saya kalau rugi 20% pun I dah start tak boleh tidur tau. So that's why kalau saya nak beli aset yang dia punya naik turun tu agak mendadak, saya akan beli porsi yang agak kecil lah, atau saya akan letak amount yang agak kecil lah. So that's why I have more allocation in ASB, emas, perak dengan saham. Bulan puasa ada live lah. Memang ada bro, memang ada. Siapa ada perak fizikal, kedai tak follow kenaikan masa tu, dia beli. Ya, betul. Actually, pot hidup, hari tu I cakap dengan pot hidup. I don't know whether you guys notice, I have another podcast. Nama dia Hasbi Publishing. Semasa I cakap tentang perak, no, bukan. Dekat this channel, you look at my older videos, 3-4 bulan sebelum ini, bulan Disember, sebelum perak mencanak 50%, siapa yang cakap tentang perak? It was me. I was talking about perak already. You guys look at the older videos lah. I had a podcast with my friend Ahmad hari tu. Encik, would you recommend buy physical silver or ETF? I would buy ETF lah, Career Panda, because I am absent-minded. Saya akan campak barang merata-rata. Saya boleh hilangkan barang. So, I'm very forgetful. So, I lebih suka. Dan another thing is, kalau saya beli physical, andaikan saya nak melebur atau mencair atau nak jual my silver, ini akan mengambil masa. Andaikan saya kena bawa kereta, kena drive kereta. Dan andaikan dekat Malaysia kan hampir tiap-tiap mungkin Chinese New Year kan, kalau Chinese New Year tiba-tiba kalau US market kita nampak ada saham A yang ada kebarangkalian meroket kan, dan kalau perak kita nak beli aset A kan, kalau tiba-tiba kita ada physical nak jual perak physical kita, dah tak boleh. So I would any day buy digital silver ETF. Sorry guys, it's taking me a while to read everyone's comments. Sometimes I get quite passionate when I talk about things. Luno banyak jatuh lah price, haha. Memang pun Ahmad. Luno, I memang lost 50% of my portfolio. Sekejap guys, I ada call lah. Macam mana? Tak apa, nanti ambil that call lah. Masa ada holding power. Betul. Intan actually says a very good thing. Siapa-siapa yang ada holding power, that is key towards winning the game. Kenapa saya kata begitu? Tiba-tiba kalau harga emas turun, dan kalau kita ada extra wang, kita boleh beli. Dan kalau kita boleh simpan dalam jangka masa 10 atau 20 tahun, harga emas akan naik. Andaikan sekarang ni Bitcoin telah merudum 50% dalam mungkin setahun, 2 tahun, I will never know. Ada kemungkinan harga Bitcoin akan naik. So siapa-siapa yang boleh pegang aset, mereka boleh make money. The key of investing is kita kena sabar, kita kena ada holding power. And honestly, I bought many yang macam ni kan. Baru-baru ni I beli perak. Right? The next question is, I made a loss. I'll tell you guys openly, I made a loss, right? Sebab I beli semasa perak mencanak kan. So, but for me, because I pendapat saya dalam as long as Amerika buat hal, selagi Amerika berperang dengan, tak tahulah mana-mana diorang perang, selagi itulah kita boleh nampak precious metals ada kemungkinan akan naik turun, right? Adakah berbaloi invest dalam bisnes orang lain? Memang berbaloi. Okay, I'll tell you one investment.
which I'm currently doing lah. I'll tell you this investment lah. Okay, baru-baru ini saya telah beli buku ini, right? So, apa kena mengena buku ini dengan make money? Tahu tak actually, apabila saya tahu bagaimana untuk bercerita, ini membolehkan saya buat konten. Dan andaikan saya boleh buat konten dan saya boleh dapat views sebanyak mungkin 1,000 views. Dan dalam 1,000 views itu, mungkin 1 atau 2 orang beli produk saya, right? Dari situ kita boleh make money, right? So, honestly, kalau kita boleh, and guys, you see me do this a lot tau. I bukan saja cakap tentang emas, perak dengan, honestly, my biggest business right now, atau my biggest investment is myself. Saya melabur dalam diri saya. Di mana, and another thing, saya telah tulis buku baru-baru ini. Dan tahu tak actually, pada bulan puasa, ramai orang Malaysia akan perbelanjaan atau pattern perbelanjaan akan meningkat. Dan ramai dan secara puratanya kita akan belanja 20 atau 30% lebih besar atau lebih tinggi berbanding dengan bulan-bulan yang biasa. So, that's why I telah tulis buku inilah, di mana dan kita boleh nampak actually ramai orang sekarang ini terpaksa meminjam pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan mereka terpaksa meminjam. So that's why I wrote a book lah. This book saya telah tulis yang saya bercakap sedikit bagaimana untuk menguruskan wang semasa bulan Ramadan. Dan this is a thin book. I think this will be one of my cheaper books lah. Dan siapa-siapa yang tunggu untuk berbuka puasa, nak belajar sedikit kan, can get this book lah, di mana saya tulis sedikit. And in fact in this book lah saya tulis bagaimana masa saya kecil lah, harga roti canai bawah RM1 sahaja. I talk about all of this thing in my new book lah. So guys, what I'm trying to say is, kalau boleh tolong, okay, emas dengan perak memang, yalah, ini adalah aset yang boleh menggandakan duit kita. Tetapi, actually, kalau kita melabur dalam diri kita, kita boleh ambil tingkah laku yang jauh lebih efektif. Dan apabila kita ambil tingkah laku yang jauh lebih efektif, ini membolehkan kita make more money. Kalau forex, okay tak? I tak tahu. Forex saya tak melabur. Kalau ada XRP, what's the minimum amount to masuk crypto? Mr. Raja, I think, to be very honest, crypto, when I first masuk crypto, I only put RM1,000 sahaja tau. And the crazy part is, lepas saya letak duit dalam crypto, I think I bought XRP, I think I bought XRP. And I think there was this court case or whatever, and my XRP went up maybe 4 times or something. It was a very big return lah, basically. Bang, macam mana nak kaya Okay. I'll answer this question lah. I think I'll make this my last answer. Memandangkan ianya nak hujan, macam mana nak kaya? Okay, I'll tell you this one thing lah. Sekejap nak check my mic on ke tak. Okay, so ada soalan bagaimana nak kaya. So sejujurnya, dulu semasa saya belajar finance, saya dalam fikiran saya ingat siapa-siapa yang belajar finance, mereka tahu melabur. Dan siapa-siapa yang tahu melabur, kebarangkalian mereka boleh kaya tu sangat tinggi. Dan apabila saya bekerja dalam firma pelaburan, right? Saya bekerja dalam firma pelaburan untuk hampir lebih daripada 10 tahun. Saya pernah jumpa my fund manager tau. Dan my fund manager pun, dalam fikiran saya dulu, fund manager saya mesti kaya kan? Mesti kaya sebab dia orang tahu macam mana nak melabur dalam saham kan? Tetapi mereka pun struggle tau. And the thing yang really change my mindset atau yang buka fikiran saya, there was one day my fund manager kata, kalau dia tak ada pekerjaan atau dia hilang kerja kan, dia hanya boleh
survive mungkin 4 atau 6 bulan saja. They cannot survive for too long. So dalam fikiran saya, bukankah fund manager saya sepatutnya kaya tau? But the thing is this lah. Knowledge is one thing. Kalau kita ada ilmu tu, penting. Tapi apa yang jauh lebih penting adalah mengambil tindakan. Semasa saya kerja sebagai analis, do you know, I dah nampak setiap tahun saya boleh nampak, atau setiap beberapa bulan saya boleh nampak aset yang boleh bagi pulangan 2 kali ganda, 3 kali ganda, 2 kali ganda. And kalau siapa-siapa yang ikut saya, you will know. Siapa-siapa yang masuk dalam investment yang saya cakap, you will know. Boleh make money 30%, 40%. My students will make lah. Tetapi kenapa saya tak tahu about other people, kenapa saya bukan like multi, I bukan multi, tetapi antara sebabnya saya takut. So baru-baru ini saya pun ambil coach lah, saya ambil coach dan dia pun mengajar kita lah bagaimana untuk kurangkan ketakutan kita, memberanikan diri, mengambil tingkah laku. So basically what I'm trying to say, ilmu tu memang penting, tapi yang kedua tu, kita kena berani mengambil tindakan. Dan kita kena ambil tindakan. Berani tu lagi satu tau. Kalau kita ada ilmu, berani, that's two different matters. Tapi yang paling penting, kita kena ambil tindakan. Ambil tindakan hari ini. Guys, masa saya tulis buku ini, saya tak tahu boleh jual ke tak. I memang tak tahu. Tetapi saya tulis, saya mengambil 2-3 bulan untuk tulis buku ini. Dan walaupun saya tulis buku ini, dan walaupun saya tak tahu adakah saya akan make money, akan I lose money, right? Tetapi saya memberanikan diri. Guys, what I'm trying to say is, sekarang ni, ada banyak opportunities tu banyak. Tetapi kita kena beranikan diri dan mengambil peluang. Okay guys, nampak nak hujan. I don't know whether you guys can hear. I nanti kena hujan, nanti demam. So guys, I kena undurkan diri. Dengan itu guys, Assalamualaikum guys, take care. Take care guys. Minta maaf tak boleh baca soalan yang kat bawah ni. Minta maaf guys. Okay, bye guys.